Mat Maran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam. Terima kasih. Datuk Doktor Yang Berhormat, soalan saya nombor 6. Silakan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Untuk Terima kasih menjawab. Tuan Yang Dipertua. Salam Madani dan salam sejahtera. Saya mohon izin untuk menjawab soalan YB Maran secara bersekali dengan dua soalan lain memandangkan kesemua pertanyaan itu menyentuh perkara yang sama iaitu nombor 27 daripada YB Maran bertarikh 27 Januari dan nombor soalan nombor 51 daripada YB Kuala Nerus pada tarikh yang sama. Untuk makluman tuan yang dipertua ahli yang berhormat, Kerajaan Madani sentiasa memberi keutamaan kepada usaha pembangunan yang melimpahkan manfaat menyeluruh kepada semua penduduk tanpa meninggalkan mana-mana kaum. Saya tengok sini ada enam soalan sekali semua sekali. Sekali. Alright, okay, silakan. Terima kasih. Ah Tuan di Pertua. seranah dengan prinsip tiada yang tertinggal dan tiada yang terpinggir. Leave no one behind. Seiring dengan aspirasi Malaysia Madani yang didukung oleh yang di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Tambun, Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan sentiasa komited dan cakna memastikan kesejahteraan rakyat pelbagai kaum bukan saja dibela, malah terus diperkukuhkan melalui peruntukan yang disediakan oleh kerajaan. Walaupun soalan YB Maran lebih menjurus kepada kampung baru China, sukacita dimaklumkan dalam pembahagian tugas bahawa di mana kampung tradisi Melayu di bawah pemantauan Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW. KPKT telah mengolak rangkah lebih jauh dari dengan turut menyediakan peruntukan kepada pembangunan perkampungan kaum India bermula tahun 2025 berjumlah 15 juta ringgit ini membuktikan komitmen berterusan ke KPKT dalam memastikan tumpuan sama rata kepada semua kaum di mana ianya secara tidak langsung menjadi wadah penyatuan dan usaha merapatkan jurang sosial ekonomi rakyat pelbagai latar berakan ibarat pepatah melayu bukit sama didaki rurah sama dituruni selang itu perlu ditegaskan bahawa peruntukan yang disediakan tidak hanya terhad kepada pembangunan infrastruktur fizikal tetapi kementerian turut melaksanakan program pembangunan sosial ekonomi kampung baru khususnya melalui pemekasaan aktiviti ekonomi setempat untuk meningkatkan pendapatan membangunkan keusahawanan komuniti dan mengukuhkan jaringan sosial masyarakat Tuan Di-Pertua dan ahli-ahli yang berhormat, Sepanjang tahun 2025, suka cita dimaklumkan 858 projek pembangunan Kampung Baru China telah berjaya dilaksanakan dengan jumlah peruntukan sebanyak 100.5 juta dengan perincian seperti berikut: Pertama, pelaksanaan 560 projek kemudahan dan infrastruktur asas seperti naik taraf jalan, longkang, gelanggang bola, balai raya dan kemudahan awam lain. Kedua, Berjaya membaik pulih 279 buah rumah penduduk kampung baru yang daif usang ha? di bawah program bantuan baik pulih rumah kampung baru. Dan yang ketiga, juga berjaya membina 19 buah rumah di bawah program Rumah Madani Rakyat Kampung Baru demi membela penduduk kampung baru yang miskin tegar. Selain itu, Kementerian turut meluluskan 11 program pembangunan sosial ekonomi dengan peruntukan 2.49 juta pada tahun 2025 dengan berjaya memberi manfaat kepada 1895 orang penduduk termasuk usahawan di kampung baru khusus bagi perkampungan kaum India pula sebanyak 50 kampung telah menerima peruntukan pembangunan infrastruktur asas dan kemudahan awam yang mana telah memberikan manfaat kepada lebih 22000 penduduk kampung India Melihat kepada keberkasanan bantuan ini kepada rakyat melalui belanjawan madani keempat yang diluluskan oleh kerajaan. KPKT akan terus menaik taraf kemudahan asas dan sosial kampung baru Cina dan perkampungan India melibatkan peruntukan sebanyak 87 juta. Antara program berimpak tinggi Tuan Yang Dipertua yang telah dilaksanakan adalah pertandingan Kampung Good. Satu kampung, satu produk yang bertujuan mengenal pasti produk kampung baru yang berpotensi boleh dikomersialkan. Melalui program ini, bimbingan profesional telah diberikan kepada para usahawan di kampung mengenai kaedah pembungkusan yang informatif dan kreatif, penjenamaan, pemasaran dan promosi produk melalui platform digital. Program ini telah berjaya membantu meningkatkan pendapatan usahawan yang terlibat dan secara tidak langsung menjana aktiviti ekonomi setempat seraras dengan semangat berdikari, berdiri atas kaki sendiri. Bagi menjawab persoalan YB Kuala Nerus mengenai isu pencalonan Kampung Baru Cina sebagai tapak warisan UNESCO dunia, untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, inisiatif tersebut sebenarnya merupakan usaha murni International Council on Monuments and Sites ICOMOS Malaysia iaitu sebuah badan profesional yang berperanan dalam pemeliharaan dan perlindungan tempat warisan budaya di seluruh negara. Kementerian tidak terlibat secara langsung dalam proses pencalonan tersebut. Walau bagaimanapun, sebagai sebuah kerajaan yang bertanggungjawab dan inklusif, kementerian menyokong penuh usaha MUNI. Tubuhan profesional ini untuk mencalonkan, saya tegaskan mana mana kampung termasuk kampung Melayu, kampung India, mana mana kampung sebagai tapak warisan dunia. Kerana jika mana mana kampung kita diiktiraf sebagai tapak warisan UNESCO, sudah tentunya ini menjadi kebanggaan seluruh rakyat Malaysia. Ini dari segi pengiktirafan global terhadap budaya dan sejarah tanah air kita. Malah dia berpotensi meningkatkan daya tarikan pelancongan serta menjanakan aktiviti ekonomi setempat khususnya sempena tahun melawat Malaysia. Dalam hal ini, KPKT sedia bertindak sebagai penghubung kepada pertubuhan profesional dengan pemimpin tempatan yang berkaitan. Tuan Dipertua, Kerajaan Madani melalui KPKT akan terus komited dan beriktizam ataupun beristikamah right, untuk meningkatkan lagi kualiti hidup antara sosial ekonomi penduduk ya kampung baru sama ada Cina, India, Melayu melalui pelaksanaan projek pembangunan dan program-program berimpak tinggi demi kesejahteraan rakyat yang menjadi keutamaan kerajaan hari ini. Sekian, terima kasih. Yang Bommat soalan Dr.